Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Profesor Dato' Muhammad Jamil bin Ma'ah, Timbalan dan Chancellor Akademik Universiti Islam Malaysia. Ingin saya memaklumkan kepada hadirin sekalian bahawa mulai Februari 2022, Universiti Islam Malaysia akan menawarkan 6 program baru kepada pelajar-pelajar di Malaysia. Dan juga ini adalah pengambilan sulung UIM. Dengan itu, oleh kerana menyahut pengambilan sulung ini, UIM akan menawarkan beasiswa kepada pelajar-pelajar baru ini, iaitu yang akan menanggung pembiayaan pengajian dan juga penginapan pelajar sepanjang tempoh lazim pengajian bagi diploma dan juga ijazah sarjana muda di UIM. Dan program-program diploma ini adalah 3 program diploma, iaitu diploma pentadbiran korporat, diploma pentadbiran muamalat dan juga diploma perakaunan. Manakala bagi program sarjana muda, program ini adalah sarjana muda kewangan Islam, sarjana muda perakaunan dan sarjana muda dalam pentadbiran muamalat. Jadi diharap pelajar-pelajar dapat mengemukakan permohonan melalui website kita ataupun boleh menghubungi nombor telefon 0379324477 ataupun 0195252656. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum.